Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih kerana menyaksikan kuliah kimia pada hari ini. Okay. saya Puan Siti Aminah binti Mazin, Ma pensyarah yang bertugas untuk hari ini. Baik, for chemistry lecture chapter 1, meter. Okay, actually there is three uh, course learning outcome for chemistry. The first one is explain okay the first one is explain basic concept and principle physical chemistry in novel and real life situations okay that one we will cover in lecture and quiz such as ups uh, and the second clo is demonstrate the correct technique that we, uh, we will cover in lab tests and lab and the third one soft chemistry related problem by applying basic concept and principle in physical chemistry yang ini kita akan cover dalam tutorial dan juga exam PSPM. Alright. Jadi hari ini today I will cover topic 1.1 atomic uh atoms and molecule and 1.2 more concept. But bukan semua apa nama subtopik saya akan cover. Saya hanya cover dalam kuliah yang mana C1 dan C2 sahaja. Alright. Okay. So ini sahaja yang kita akan cover dalam C1 dan C2. Iaitu Write isotope notation, interpret mass spectrum, Uh, define term empirical and molecular formula And define each following concentration measurement sekali dengan formula So macam mana subtopik-subtopik yang lain Kita akan cover dalam tutorial, Right Okay untuk kuliah hari ini Untuk kehadiran sila ingat untuk uh, keywordnya adalah first okay F I R S T semuanya huruf besar introduction matter actually anything occupy space and has mass alright so example water animals tree udara air atom semua yang ada mass itu adalah matter tak kisahlah sama ada solid liquid ataupun gases alright Okay, so untuk topik matter ni actually there is three subtopik di bawah dia. Okay, tiga subtopik yang mana stoichiometry kita akan belajar dalam next lecture iaitu Khamis pada minggu hadapan. Untuk 1.1, okay, untuk 1.1, uh, write isotopic notation and interpret mass spectrum. Okay, contoh eh, term atomic Atom ni, what is atom actually? Atom is an uh, at, uh, smallest basic unit in chemical in chemical element or compound. So, maksudnya dia nak sebiji tau. Satu. Okay, dia nak satu sahaja. So, dalam sodium kita ada tu saja atom dia. Kalau macam O2 kita tak panggil atom sebab dia dah combination two atom oxygen. Okay. So bila dia seketul-seketul ni kita panggil atom. That is the smallest basic unit. So what about molecule? So molecule actually dia consist two or more. Kat sini kita nampak dia two or more atoms that are chemically bonded together. So katalah atom itu bergabung. Tak kisahlah sama ada atom yang sama or a different atom, bila dia combine, dia dah jadi molecule. Okay, there is no longer an atom. So, contoh diatomic molecule adalah Cl2 sebab Cl dan Cl bergabung. Okay, bila Cl dan Cl bergabung, dua atom ini bergabung, kita panggil diatomic molecule. Okay. HCl pun dikatakan diatomic molecule sebab hidrogen dan klorin atom bergabung. Bagaimana pula dengan istilah polyatomic molecule? Okay, polyatomic molecule bila dia tiga atau lebih atom bergabung. Okay, contohnya H2O. Dua atom hidrogen bergabung dengan satu atom oksigen. So ada tiga atom di situ. So bila tiga dan lebih kita panggil dia sebagai polyatomic polyatomic molecules. Okay. Jika tak faham, kamu boleh jot down dan boleh tanya pada minggu pengukuhan. Okay, what is element? Okay, ini sebenarnya revision. Most of you have learned in your secondary school. Okay, element is a substance. Okay, nota-nota ini saya dah berikan. Eh. Kamu boleh rujuk. It's a substance that cannot separated. Okay, dah tak boleh kita nak pecahkan element ini to a simpler one. So uh, element ni dia punya main idea, dia main konsep dia adalah it must come from one type of atom. Okay. Tak kisahlah sama ada dia tu atom ataupun molekul, tetapi elemen ini adalah terdiri daripada atom yang sama. Okay. contohnya sodium, sejenis saja kan? So dia adalah elemen. Kalau F2 dia molekul tapi dia di diperbuat daripada fluorin. Atom fluorin. So itu pun elemen. Cl2, Cl2 pun elemen. Okey, Cl and Cl same atom. Alright. So itu adalah contoh elemen. Okey, so di sini kita tengoklah. Kalau soalan dia tanya characterize, okey characterize the following substance ni yang saya gariskan ni which one is atom which one is molecule and element and compound right so sebagai revisionnya untuk kamu okey kalau dia atom dia mesti sebiji kalau dia molecule dia combinations eh right? combination two or more atoms such as fluorine okay Uh, sodium sulfat, oksigen, karbon monoksida, karbon dioksida, itu adalah molekul. Alright. Tetapi kalau kita nak spesifik pula kepada elemen, okey. Elemen ni dia mesti terdiri daripada atom yang sama. Contoh lithium, atom yang sama. Fluorin, walaupun dia molekul, dia atom yang sama. Oksigen item yang sama O dengan O So itu adalah elemen Apa pula compound Selain daripada elemen itu adalah combination Maksudnya we have sodium We have sulfur We have four oxygen Different kind of atom So that's why ini kalau combination two or more type of atom we call it as compound. Alright. So saya harap kamu clear dengan apa tu atoms, apa itu molecule, elements and compound. Okay, now we move to subatomic particle. So subatomic particle, eh, sub tu maksudnya benda di dalam satu-satu particle yang saya akan sebutkan di sini adalah atom. Alright. So kalau atom tu kita rasa dah paling simple, sebenarnya dalam atom tu dia ada lagi particle yang kecil dalam tu. Alright. So dalam atom tu dia ada core, eh? dia ada teras. Okay, dia ada teras dalam tu yang mana kita panggil sebagai nukleus. Okay. This one is nucleus. So nucleus tu dalam nucleus of atom, it consists two type of subparticles, which is proton and also neutron. So proton ni nak bagi tahu kat kamu, proton ni, okay, dia bercas positif, okay. Satu proton positif satu lah, dua proton positif dua macam tu lah. Manakala meanwhile for neutron, okay, di dalam nukleus itu neutron ni dia new kat depan tu so dia neutral. Dia tidak bercas. Okay. Macam mana pula dengan elektron? Elektron pula dia bukan di dalam, it not, it not located in the nucleus of an atom but it surrounded. Okay. Surrounded dalam tu kita panggil petala lah kalau dulu eh. So dia dalam orbital. Okay, moving rapidly around the nucleus of atom. So, dia akan keep continuing macam orbital lah. Okay, so itu adalah elektron. So, elektron dia bercharge negatif. Alright, so atom basically dia adalah electrically neutral. What mean of electrically neutral? Meaning that the number of proton you have and the number of electron you have is the same for atom. Okay, let's say dalam core kamu ada lima proton, meaning that dalam orbital kamu ada lima elektron yang mengelilingi nukleus. Itu yang kita panggil sebagai electrically neutron, eh uh, neutral, right? Okay, kamu mungkin dah biasa tengok gambar ini. Ini adalah periodic table. Chemistry dengan periodic table tak dapat dipisahkan. Alright. So, Periodic table ni kita baca dia daripada atas. Okay. Daripada atas dan kita ke mana? Ke kanan ke kiri? Alright. So kita tengok kat sini. So dia disusun mengikut proton number eh. Dia disusun mengikut proton number. So, kalau ini proton number dia satu, ini proton numbernya dua. So dia turun kepada baris yang kedua. Ini jadi proton number tiga, empat dan disusun begitulah dalam periodic table. Okay, so kenapa kita kena susun ikut proton number? What is special of proton number? What is proton number actually? Okay, kita akan tengok. So proton number juga dikenali sebagai, nama lain dia sebagai atomic number. Okay, so dikenali sebagai atomic number. So kalau dikata atomic number, janganlah tak tahu proton number lah juga tu. So number of proton in the nucleus of each atom, okay? In neutral atom, number proton dia sama dengan bilangan elektron. Contohnya, kalau hidrogen proton number satu, bilangan elektronnya pun satu. Okay. Ini cuma macam revisionan ha? nak nak keluarkan balik yang kamu pernah belajar dahulu, okay? So nuclear number pula. What is nuclear number? Nuclear number kata nama lain untuk nuclear number is a mass number. Okay, mass number. So the total number of proton maksudnya bilangan whatever uh, consistent in your nucleus of atoms we call as nuclear number. So berat satu-satu atom ni dia bergantung kepada dia punya nucleus. Bukan dia punya elektron sebab elektron terlalu ringan nak dibandingkan dengan proton dan neutron. Alright, that's why mass number only only focus on the nucleus which is nucleon number. So, nucleon and neutron is not the same. Eh, jangan tersalah so what is nuclear number nuclear number is a, a number of proton and neutron present in the nucleus of an atom uh, okay jadi kalau kita nak tahu nuclear number tu sebenarnya what should we do is we just total up the proton number usually kita gunakan simbol untuk proton number ni kita pakai simbol z okay untuk kita tahu lah oh ini proton number z and the neutron number is n so when we total up z and n proton and neutron it become nucleon number which is a all right so this is example of um, what we call atom okay of atom so here untuk yang pertama ni kalau kamu perhatikan okay dalam dia punya core ni, kita tengok diagram yang pertama eh. We have six proton, okay. And we have seven neutron. Dia punya bilangan proton dengan neutron tak semestinya sama eh. Okay, so we know that when we total up these two thing, it become the nucleon number. Alright. Here, what is isotope? Okay. Isotope is uh, atoms of the same element. Okay. I'm repeat. Isotope is atom. Okay. Is atom with the same element. Having the same number of proton but different number of different number of neutron in the nucleus. Okay. Logiknya dia, dia macam ni. This species yang sama. Okey, dia spesies yang sama. Bilangan protonnya sama. Bila bilangan protonnya sama, okey, bila bilangan protonnya sama, ini satu, satu, satu. Okey, bermaksud dia adalah hidrogen. Tak ada benda lain. Kalau proton nombor satu tu memang hidrogen. Spesies yang sama. The same atom, the same element. But what make it different adalah dia punya nucleon number. Okay. Neutron dia tak sama. Okay. Ini untuk case ini okay, bermaksud neutron dia satu. Sebab itu dia satu tambah kosong satu. Ini bermaksud neutron dia pun satu. So dua campur satu jadi eh satu campur satu jadi dua. Ini nukleon dia jadi tiga. Maksudnya neutron dia dah dua dalam nukleus tu. So this is what we call isotope. Dia macam kembar Budak kembar kan? So sama tapi berat lain-lain. Okay macam itulah. Uh, atom of the same element. Okay what is isotope? But having the same proton number but different nuclear number. So we have two kind or two type of definitions isotope. You can use atom of the same element having same proton number different nuclear number. Or The same number of proton but different number of neutron mana mana satu sahaja. So kita ada dua definition isotope. You can choose which one is better for you, is simply for you. Alright, so now we move on to isotope notations. Alright, so isotope notation usually we use X for untuk menunjukkan dia punya simbol, right? So X ni menunjukkan simbol dia. Okay, kalaulah dia sodium, so tulislah sodium. Alright. Yang A ni apa? A ni adalah dia punya nucleon number yang berat. Dan Z ni, tadi kita dah kata Z ni adalah the number of proton. Okay, ini adalah isotope notation. Right. So, for example, Okay. For example, katalah kita ada satu benda itu, satu benda tu proton number dia 17. Neutron dia, neutron dia berapa? Okay. Contohnya 18. Okay. Nuclear number dia jadi 35. So macam mana nak tulis? Macam mana nak tulis ni eh? So kita tengoklah nuclear number. Nuclear number kita tulis ke atas. 35, proton number 17. Macam itulah. Alright. Okay. Indicate. Indicate the number of proton and neutron and electron. So, we have three kind of subatomic particles. Proton, neutron and electron for each the following species. So, ada banyak kat sini. Saya cuma nak tunjukkan satu sahaja. Di sini kita dah faham. 17 menunjukkan dia punya nucleon number. Nucleon number. And 5 menunjukkan dia punya the number of proton. So N ni apa? N ni adalah simbol dia sebab dia nitrogen. Okay. Okay. So examplenya kita nak tengok 10 tadi. Jadi apakah dia punya proton? Proton kita dah tahu dia lima. Okay. So apa dia punya bilangan? Neutron tolaklah tujuh belas. Nukleon tolak proton tujuh belas. Tolak lima. Dapatlah bilangan neutron dia dua belas. Berapakah dia punya bilangan elektron? Elektron should be same with the number of proton. Sebab atomic kita kata dia electrically adalah neutral. Meaning that the number of proton should be equal with the number of electron. Alright. So this is example yang tadi kita buat tadi tu. Uh, yang macam mana kita nak tulis. Okay. So kita tengok kat sini. Okay. Proton dia uh, 6. So kita pun tengoklah periodic table. Benda apa yang proton number 6? So the proton number 6 is carbon. Okay. So kita tengok periodic table. Proton number 6 is carbon so that's why dia punya simbol dia adalah C okey so dia punya nucleon number 7 plus uh, 6 so nucleon number dia 13 and the proton number is C so macam mana saya tahu C sebab proton numbernya Enam. So based on proton number you tahu dia sebenarnya elemen apa Sebab dia tak akan ada proton number yang sama untuk elemen yang berbeza Satu proton number untuk sejenis elemen Alright. So kita masuk kepada ion So what is ion? Okay. Ion is atom or group of atom that have positive ataupun negatively charge. Okay, so tak kisahlah sama ada negatif ataupun positif. Alright. So kalau pos, uh, kalau ketion tu kalau ketion tu positif lah. Kalau anion tu negatif. Kalau dia tak ada charge, itu bukan anion, itu atom ataupun molekul. Alright. So a positive charge ion form when a neutral atom lost and electrons. So kation ni bila terhasil apabila dia kekurangan ataupun dia menderma elektron. Bila dia menderma elektron, so dia akan jadi kation. Bila dia menerima pula gain elektron, dia akan jadi anion. So saya nak emphasize ataupun ingatkan balik kat pelajar, proton tidak boleh berubah. Eh, kita tak pernah menderma. Bukan kita lah atom tu tak pernah menderma dia punya core. Proton tak pernah moving out or moving in. Yang the only yang keluar masuk adalah the number of electron. That's why we said cation kenapa positif? Sebab dia lose of electron because dia donate electron. So kalau dia donate 2 electron so dia positif 2. Alright? So kalau dia accept 2 electron, accept so dia jadi negative 2. So we talking about the number of electron. When we are discuss ion alright so for sodium okay for sodium let's say di sini sodium ini adalah atoms kalaulah proton dia 11 mana kata elektron dia pun 11 sebab dia atom but bila dia jadi positif maksudnya proton dia still 11 but bilangan elektron dia dia dah donate one so dia jadi 10 now kalau klorin pula memang proton dia 17 ni hak dia lah kalau nampak proton 17 tu klorin. So bila 17 juga bermaksud we are talking about atom klorin. So bila Cl minus okay dia besar sikit lah. Eh. Atom dengan dia punya ion size tak sama. Okay. Okay so kalau uh, negatif kalau 17 maksudnya ada bila dia accept one another one electron so dia jadi 18. Alright. So, give the number of proton and electron in each of the following common ion. Alright. So, we have beberapa contoh. Ion ada negatif, ada positif dan sebagainya. So, dia kata kat sini bagikan bilangan proton dan elektron. So, macam mana kita nak tahu proton dan elektron boleh tengok uh, periodik? table. So kat sini kalau kita semak periodic table untuk potassium K is potassium the number of proton is 90. Kalau kamu perhatikan tidak ada yang sama pun dia punya bilangan proton sebab semua ni adalah elemen yang berbeza beza. Jangan tengok dia punya charge proton sama sahaja. Okay. But when we uh, apa looking at the, the number of electron so tak semestinya bilangan elektron sama dengan proton dia depend pada charge so k plus elektron dia jadi 18 okey kita bersama lepas ini awak oh, apa soalan dia oh, okey oh so maksud alright so ada soalan yang kat sini Okey, amar mu ayat, betul ya saya sebut nama tu. Okey, oh so maksudnya bagi ion proton dan elektron, bagi ion, bagi ion proton, oh bagi ion, okey, bagi ion proton, ya yeah, betul Okey. So untuk ion proton dan elektron dia tak sama. Kalau dia sama, maksudnya itu adalah atom bijak-bijak. Okey, so ada lagi soalan lain. Kita tengok apa lagi soalannya. Tak ada. Eh? Okay, so kita move. Thank you. Uh, so Mg2+, uh, okay, kat sini dia 2. Proton dia 12. So bila dia 2+, meaning that apa tu plus dia dah donate dia punya tu elektron so elektron dia berkurang kepada dua jadi 12 tolak 2 10 okey saya nak sentuh sikit lah berkenaan nuclear charge okey selain daripada isotope notation kita juga guna istilah nuclear ah sorry nuclear symbol okay so nucleus symbol ataupun uh, isotope notation adalah sama so macam mana kita nak tulis nucleus symbol for k plus alright so kita tulis dia punya simbol dia k plus sebab dia memang ion k plus plus jangan lupa so di atas ini adalah di atas ini adalah uh, apa nama Nuclear number. Nuclear number untuk K berapa? Boleh tengok dia punya dia punya apa nama periodic table 39 and 19 for the, the number of proton. Okey, so dalam nuclear symbol ataupun isotope notation cuma ada tiga benda sahaja, simbol, uh, nuclear number dan juga the number of proton. Alright. So, the chemical identify of item can be determined solely from atomic number. It mean that if we want to identify, kalau kita nak tahu elemen tu elemen apa, kita kena rujuk dia punya atomic number ataupun atomic number ni nama lain dia adalah number of proton. Dia macam, proton number ni dia, dia macam nombor kad pengenalan lah. Mana ada orang ni pak kad pengenalan sama? Ha, kan? Okay. So, dia memang IC untuk Uh, atom tu. So kalau dia 12 contohnya, ah, memang magnesium punya, tak ada orang lain punya. Tapi nukleon numbernya yang ni mungkin berbeza-beza sebab magnesium ni wujud isotop. Okay, mungkin 24, 23. Tapi sentiasa 12 for magnesium. Okay. So ini contoh eh. Magnesium ni dia ada empat beradik. Ada yang uh, apa nama? Nuklear nombor 24 Nuklear nombor 25, 26 okey so ada Empat pula, sorry, ada tiga isotop Nitrogen, tapi yang bawah ni apa Pula? Ini adalah menunjukkan dia Punya ion, alright Tapi semua magnesium tu Tetap proton nombor dia 12, so kita masuk pada spek, eh, Mass spectrometry Korang tahu tak apa tu mass spectrometry? Okay Sebut mass tu kita tahu dah Beratlah jisim lah Spektrometri tu dia main dengan satu alat yang ada graf. Alright Kenapa? Okay kita rehat Okay, so bersama untuk tentang Mass spectrometry Okay, ni paparan dia lebih besar eh So, teknik Apa tu mass spectrometry? Is a technique used to determine relative Okay Determine relative atomic mass And relative abundance of Isotope Okay, kita nak tengok Different atom or isotope molecule Can be identified by their characteristic pattern of line peak. Dia macam orang apa kalau you nampak dia macam ada beberapa peak. So kalau dia ada banyak peak menunjukkan dia banyak isotop, banyak gisim untuk element that element. Alright. So mass spectrometer meter. Ha, huh? kau. Mass spectrometer ni macam ni lah dia punya alat ni. Okay tak apa nak klik tapi kamu boleh google eh, Apa tu mass spectrometer So apa guna dia mass spectrometer Dia untuk tengok macam mana Yang uh, RAM tu dapat Daripada sini lah okay Sama ada RAM or relative molecular mass Ataupun isotopic mass Atau macam mana formula compound Semua guna mesin ni mass spectrometer Alright so ini dia punya uh, Function di dalam mass spectrometer Mesin tu Alright, dalam mass spectrometer ni Gas ni, sampel gas tu Kita akan masukkan Contohnya uh, magnesium Okay, magnesium tu dia memang dalam solid Tapi kita dah vaporize kan dia dah Kita dah vaporize Maksudnya dari solid kita dah jadikan dia gas dulu Sebelum masukkan ke part-part yang berikutnya Di dalam mass spectrometer So kat sini Magnesium contohnya tadi dah berubah menjadi gases Okay. Kat sini sample gas. Bila dia masuk uh, ionization chamber. Okay. Ionization chamber. Magnesium tadi telah berubah menjadi. Sorry. Magnesium tadi telah berubah menjadi gas-gas lah. Magnesium gases positif and negatif. Dan dia kita akan accelerate dia. Masuk kat sini. Dekat accelerate. Dan dia akan dilajukan di sini dan sampailah magnetic field Okay Sampai dia pergi ke magnetic field Dan di sini dia akan pancarkan Ikut dia punya berat Ataupun isotope So kalau dia ada tiga berat yang berbeza For magnesium Meaning that magnesium have three type of isotope Okay So kita nak tengok pula antara tiga isotope itu Yang mana isotope paling banyak Okay so isotope yang paling banyak Or we call that the most abundant species of magnesium dia akan jadi the highest peak. Okay, peak dia yang paling tinggi. Okay. okay. so macam mana peak dia? So nanti kan bila dia accelerate dan dia nampak graf, kita akan keluar print out daripada mesin tu graf lah mass spectrometer. So macam mana nak baca dia? Macam ni tau. Alright. So relative abundance ini adalah paksi dia, relative abundance menunjukkan dia dia maybe relative abundance ni mungkin dalam bentuk persen, mungkin dalam bentuk bilangan lain eh, dia boleh jadi macam macam punya uh, nilai, tak semestinya peratus. Kalau kat sini kita nampak maksudnya kita ada tiga peak. Eh, ha, tiga peak menunjukkan dia ada tiga berat magnesium ni. Ada magnesium yang berat 24 nuclear number 25 dan nuclear number 26 dan the highest peak we call as the line spectrum 3 isotope and the highest is uh, ni adalah menunjukkan abundance of isotope menunjukkan isotope yang berat 24 for so magnesium adalah the most abundant species yang wujud kat dunia ni okey so Inilah dia the most abundant species magnesium. Tapi kalau yang hak benda lain dia mungkin ada 4-5 peak lah Depend pada bilangan isotope yang dia wujud Ini adalah contoh neon Kat sini kita nampak neon pun dia ada tiga isotop iaitu isotop 20, 21 dan 22 and the most abundant species for neon adalah isotop 20. Ini yang paling banyak wujud kat dunia ni sebanyak 90.2% neon yang wujud adalah neon yang beratnya 20 Alright so mole concept So mole concept saya nak cerita tentang Kamu dah belajar dah tentang mole-mole gas semua mole tu kan Dan juga saya nak sentuh sikit tentang empirical dan molecular formula Okay. So kita ada soalan daripada NR Najwa. Magnetic field just nak pecahkan kepada pembezaan mass ke? Ya yeah. pembezaan mass tu adalah dia uh, depend pada nuclear number. Okay. Sebab dia spesies yang sama. Magnesium yang sama. Contoh eh, saya ambil magnesium. So dalam magnesium tu bukan semua berat sama. Spesies lain-lain. So mass spectrometer ni dia berfungsi untuk salah satu fungsi dia tau. Banyak lagi lah. Okay. Salah satu fungsinya adalah dia nak tengok oh berapa banyak magnesium ni wujud berat apa. So kalau ada tiga pik, tiga lah berat dia. So dalam tiga-tiga berat tu yang mana paling banyak. Okay, itu yang tadi. Terima kasih eh Najwa. Okay, kalau ada soalan nanti boleh ajukan. So empirical dan molecular formula define molality, molarity, mole fraction, percentage by mass, percentage by volume. Yang ni akan kita ajar. So 1.1 saya dah cover tadi eh. Kamu uh, bagi faham betul-betul dah -betul, eh? Sebab apa nanti Ujung ni kita akan bagi Soalan So ada lima soalan saya harap kamu boleh jawab semua Kalau kamu saksikan Lecture ini kalau tak ada yang Ketinggalan boleh tengok balik Okey tengoklah banyak-banyak kali Alright so what is definition of Mole? Mole actually uh, Amount Of substance Contained in the same number Of particle Partikel tu apa? Partikel can be atom, particle can be molecules Okay, particle can be whatever lah, ion apa saja itu adalah Partikel. Exactly in 12 gram of carbon 12. So kalau mol ni Kita memang selalu mol ke apa-apa benda memang kita Reference kita adalah carbon 12. Sebab apa carbon 12? Okay, sebab carbon 12 ni paling banyak wujud dekat Dunia ni. Okay. Dan dia Paling banyak boleh uh, Buat reaction dengan elemen-elemen Yang lain. Sebab itu dia dijadikan Rujukan karbon Jadi mungkin setengah orang Dia tak berapa faham tau. Sebab bila main Dengan Avogadro ni banyak. Okay Tapi bila saya sebut Satu dozen. Senang Sebab satu dozen Orang nampak dua belas So dalam chemistry pun sama So katalah satu mol Maksudnya sebanyak Avogadro Kalau satu dozen Sebanyak 12 cuma Avogadro ni nampak besar Yelah bilangan atom takkanlah 12 biji Mestilah dia juta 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 Okay so bila apa-apa Benda katalah kita ada Manusia sebanyak 6.023 Darat 10.023 Manusia so we can call Satu mol manusia Alright? So cuma nombor tu agak pelik sebab dia banyak kan. Okay? Okey so uh, kat sini kalau kita nampak kalau satu mol karbon 12 bermaksud kita ada uh, 6.02 10.23 karbon 12. Kalau ada satu mol water maksudnya kita ada sebanyak avogadro water. Kalau kita ada satu mol sodium chloride bermaksud kita ada sebanyak avogadro sodium chloride. So faham tak maksud avogadro? Avogadro tu adalah bilangan. Macam 12 untuk dozen, Avogadro untuk mol. Macam tu je. Okay, so jangan takutlah dengan nombor yang beratus ratus ribu ni, tak ada apa. Okay, so one molecule. Now, we moving to one molecule. Not one mole, but it is one molecule. What is one molecule of water? Kalau satu molecule water, okay, kalau satu molecule water macam H2O consists two hydrogen atom, dalam satu water ni ada dua hydrogen atom Dan juga satu oxygen atom dalam satu molekul Okay Molekul dengan mol tak sama Tapi kalau lah satu molekul ni Molekul ni ada sebanyak avogadro Kita boleh kata satu mol water Satu molekul bermaksud satu Okay satu Kalau sebanyak avogadro kita kata satu mol Alright Okey. Hmm, ada faham eh? Terima kasih. So, kalau dalam satu mole of oxygen, nah satu mole oxygen, satu mole of water, how many hydrogen atom? Okay, how many hydrogen atom? So, we can say that one mole of water molecule consists two mole of hydrogen atom. Ini kita panggil ratio method eh. Nah, ha, ini kita panggil ratio method. Kadang-kadang kita boleh guna aero, kadang-kadang kita boleh guna yang tiga tu lah. Ha, itu maksudnya setara. Satu mole H2O Um dalam tu ada 2 mol of hydrogen atom. Kalau you nak guna mol, you boleh guna mol. Kalau you nak guna molecule, 1 molecule water ada 2 x oxygen atom pun boleh. Alright? How many water molecule? Oh, okay how many water molecule? So, 1 mol 1 mol water ada 6.02 3 10 kuasa 23 molekul water. So bezakan antara molekul satu dengan mol sebanyak Avogadro. Benda berbeza. Satu dengan satu dozen tak sama. Begitulah juga dengan satu molekul dengan satu mol. Tak sama. Okay. So ini contoh dia. Okay. Kalau kita ada karbon eh. Kalau karbon tu kita ambil. Karbon tu arang tau. Kalau karbon tu kita timbang 12 gram. Bermaksud itulah satu mol. Kalau sulfur tu belerang tu, okey, kita timbang 32 gram lebih kurang bermaksud itulah satu mol sulfur. Okey, so satu mol ni apa sebenarnya? Mesti ke berat dia sama? Tak. Satu mol berat dia tak sama. Satu mol menunjukkan bilangan, bukan menunjukkan berat. Okey, satu dozen apple tak sama dengan satu dozen durian dia punya berat. Ha, macam itulah. Kan sekarang kan musim perayaan. Okey. The mass of one mole of element or one mole of compound, kalau molar mass, kalau molar mass ni kurang, dia unit dia adalah gram per mole. Okey, molar mass maksudnya mass untuk one mole. So unit dia pun berapa gram dalam satu mol. Kalau molar mass magnesium 24 gram per mol. Maksudnya setiap 1 mol magnesium berat dia 24 gram. Kalau molar mass contohnya metane CH4 tambahlah 12 tambah 4 darab 1 hidrogen. Okey so dapatlah 16 gram per mol. Bermaksud setiap 1 mol metane berat dia 16 gram. Okey. Alright which language is she speaking Okay I'm combining Two language maybe Malaysia and maybe Luar sana okay so <laughs> Which one you prefer Saya tak boleh nak guna All in English but sometimes Saya kena guna Malay kalau saya cakap Bahasa Kedah tu itu menunjukkan Kita di pokok Thai college Matriculation. Okay Alright So H2O So H2O uh, 18 AMU Atomic AMU is Atomic Mass Unit Alright So 18 AMU meaning that If kita timbang 1 H2O kita tak ada gram Kita hanya reference terhadap carbon 12 Okay 1 over 12 carbon 12 So 1 molekul H2O berat dia reference dia is 18 0.02 okay, 0.02 lah lebih kurang ataupun 18 amu tapi if we got about avogadro H2O berat dia dah jadi 18 gram kalau kamu tengok number ni tak berubah yang berubah berbeza is only for the unit alright So, this is atomic mass, molecular mass, and molar mass. Hope you understand what meaning of atomic mass. Meaning is we weigh one atom, and the unit is AMU or u sahaja unit. Kalau a uh, unit for molecular mass, alright. So ini adalah satu molekul pun sama juga 18 amu molekul kalau satu molekul but when we molar mass maksudnya untuk satu mol dia jadi 18 gram per mol the unit is different but when for calculation kita guna molar mass kita tak guna amu sebab kita nak hapuskan dia punya unit untuk calculation mol kita guna unit molar mass Okay, so this is mole. Saya revise balik apa tu mole. Alright, mol adalah kalau you ada mass, you over molar mass Mass over molar mass akan jadi mol Kalau you perhatikan gram-gram mati So dia tinggal mol negatif 1 bila naik atas jadi mol Alright, so ini adalah calculating mol If you got mass Okay, so kalau uh, daripada mass you nak jadi mol you gunalah molar mass. Tapi kalau you ada number of particles, okay, you ada number of particles, sama ada atom or molecule, you nak convert jadi mole, you gunalah Avogadro. Alright? Okay. Apa pula kalau ini adalah gas? Ini adalah gas. Untuk gas, kita ada molar volume. Istilah molar volume. What is molar volume? Molar volume we have two condition one is standard temperature pressure and one is room temperature. Okay. Ada Malay at least to understand some pelik-pelik answer. Right. Thank you Farid King. So we have molar volume. Okay. Two condition. Let's say itu adalah conditionnya STP, standard temperature pressure. What is standard temperature pressure? Dia punya pressure condition dia 1 atm dan suhu dia adalah beku, kosong degree. Kosong degree when we convert in Kelvin, dia kena tambah 273. So, temperature pada STP is 0 degree or we can call 273 Kelvin. And whatever gas on this condition, on this standard temperature pressure mesti kalau satu mole is occupy 22.4 decimeter cube. So kalau 2 mole you just darab dua. Itu kalau volume pada STP. Any gas. Alright. Tetapi kalau lah dia bukan STP, another condition that we call as room temperature. So room temperature pressure is still 1 atm but the temperature now is 25. For room temperature, scientists semua dah sepakat untuk ni kita guna 25. At this temperature and pressure, one mole of gases occupy 24 decimeter cube or 24 liter because liter and decimeter is the same. Alright. So kena ingat dia punya nilai. Let's say contoh soalan. Okay. Contoh soalan dia kata kaki number of oxygen in 56 uh, centimeter cube of carbon dioxide. Dia minta number of oxygen. Minta partikel daripada isi padu gas. So first of all you have to convert your centimeter cube to be decimal. Okay. Divide by thousand. Okay. Bahagi dengan 1000 Then you cakap lah Every 22.4 decimeter cube Okay sebab soalan tadi itu uh, Sepatutnya dia akan tadi dia mention lah Ni saya dah cut eh Ini pada keadaan STP Okay At 22.4 decimeter cube Dia mengandungi 1 mol So kalau 0.056 buat ratio So you just darab silang 0.056 darabkan dengan 1 bahagi 22.4 dapatlah 0.025 mol karbon dioksida Daripada mol karbon dioksida ni you darabkan dengan Avogadro you akan dapat bilangan molekul karbon dioksida Daripada bilangan molekul karbon dioksida you buat another ratio method because each one molekul karbon dioksida consist two oxygen atom so this number of molecule carbon dioxide you must time with two that's why the answer is 3.3. eh 3.011 exponent 21 oxygen atom. Okay so Cairo Azhar jadi macam room temperature pakai 24 ke 25 eh. yang 24 tu adalah desimeter. Ah ha, maksudnya 24 tu kalau room condition, satu mol gas pada room condition maksudnya 24 isi padu, 24 liter. Eh, liter. 25 tu apa? 25 tu suhu. Room condition kita cakap suhu dia 25. Jangan tertukar, jangan tertukar. Okey? Tapi bagus soalan. Teruskan. Tak ingat lah. Dia beza tau 24 tu apa, 25 tu apa. Tengok benda. Bukan semua boleh pakai. Okey. So, type of chemical formula. So we have Ya lah ada orang jawab So uh, type of chemical formula We have empirical formula, molecular formula Structural formula and formula unit So what is empirical formula What is formula molecule And what is structural formula Banyak betul formula ni Nama je pun eh? Macam lah saya kan Setengah-setengah orang tu banyak nama dia Itulah. So empirical formula Okay, empirical formula, saya nak ulang balik. Ramai yang dah lupa. Empirical formula show the simplest ratio of atom of each element in a compound. Meanwhile, molecular formula pula, dia actual number of atom. Kalau empirical, simplest ratio of atom in element of a molecule. So, for example, okay, kita ada hydrogen peroxide. Empirical formula dia HO je lah. Sebab dia boleh sentify. Okay, HO. Tapi kalau yang molekular sebenarnya, setiap molekul hidrogen peroxide ada dua hidrogen atom di dalamnya dan dua juga oksigen atom. Itu adalah molekular formula. Okay, so empirical just simple. Dia boleh, selagi boleh dipermudahkan punya pecahan tu, dia permudahkan. So keep in mind apa yang beza empirical and molecular formula. Molecular formula equal to N times empirical formula. So N can be 1, 2, 3 and so on lah. Integer positive. Okay. Okey, kadang-kadang kan uh, empirical formula kalau yang pernah buat, saya rasa ramai saya yakin selagi kamu jawab kimia ni adalah uh, masih ada ada punya empirical formula, punya konsep kita ada table kan. So first sekali kita ada mass, mass carbon berapa, mass oksigen berapa. For example for carbon dioxide. Lepas tu you cari mole, lepas tu cari simplest ratio mass. So macam mana kita nak cari Uh, mass carbon jika dia beri mass carbon dioksid. Ha, uh, kan? Empirical formula kan kita nak tahu setiap mass atom tu. So, caranya adalah kita guna ratio composition. Ratio composition. Alright. So, ratio composition ni macam ni eh. So, kala lah diberi berapa mass semua benda tu compound tu you buatlah you nak tahu mass carbon kan so 12 dia punya molar mass bahagikan dengan total up molecular mass carbon dioxide 44 so ratio dia adalah berapa gram dia contoh kalau ada 3 gram 3 gram carbon dioxide darab 12 bahagi 44 itulah berat carbon Ah ha, macam itulah. Okay, sekarang kita masuk concentration. Okay, concentration tu adalah kepekatan. Three spoonful. Okay, one spoonful. Okay. So, solute. What is solute? Okay. Solute adalah substance dalam smaller amount. Okay. Contohnya macam Milo, contoh benda yang kita masukkan benda dalam tu, okay? HCl, uh, NaOH itu adalah solut. Meanwhile solvent adalah substan yang dissolve solut tersebut, okay? Dan solvent tu tak semestinya air, it can be water, okay? It can be water and it also can be nonpolar. Okay, kalaulah macam ni eh contoh water ni dia jadi solvent so copper sulfate ni dia jadi solute after kita dah masuk dia dah dah larut cantik-cantik kita panggil dia solution so solution adalah combination solute plus solvent milo campur air jadi air milo itu solutionnya Alright so concentration kita nak tengok term-terms dia kita ada molarity molality mole mol fraction and percentage by mass also percentage by volume saya nak bagi tahu tentang definition dan formula sahaja. Okay. Sebab ini adalah lecture. So what is molarity? Molarity is the number of mole of solute per cubic decimeter or liter. Bermasuk kat sini. Kalau molarity ni semua kepekatan. Tapi kalau molarity dia punya simbol dia M besar. Okay. Formula dia adalah mole solute. Okay bahagi dengan volume solution dalam unit liter atau desimeter itu adalah molarity what is molarity so molarity is simbol dia M mole of solute so mole of solute dissolved dalam berapa kilogram solvent di dalam bawah ni adalah kilogram solvent kilogram air Right, This is molal. You can use M kecil ataupun molal. Mole fraction. Mole fraction is a ratio of the number of mole of component to the total number mole of the component present. So mole fraction, pecahan mole. Contoh kalau kita nak kira, kita nak kira apa eh? Kita nak kira mole fraction for solute. Kiralah mol solut bahagi tekan dengan mol apa yang ada dalam tu. Kita ada solut dan solvent dalam tu. Pecahan dia keseluruhan. Okay. Ini adalah mol fraction untuk solut. Kalau mol fraction untuk solvent bermaksud di atas ni mestilah mol of solvent. Per dengan mol total. Kalau dia nak minta percentage, just darab 100. Tapi ingatlah the total mole fraction, total mole fraction ni semuanya mestilah 1. Okay, percentage by mass. Percentage by mass adalah percentage W over W. Okay, percentage by mass is defined as the percentage of the mass solute per mass of solutions. Alright, so katalah you nak cari percentage by mass of uh, solute. So, pelah percentage kita cari mass lah. Mass solute over dengan mass semua tu adalah mass solution darabkan dengan 100. Okay, pengiraan detail you akan belajar dalam tutorial. Ini formula sahaja ya. Okay, define ada percentage of volume. Kalau percentage volume pula macam mana? Sama macam percentage by mass. Cuma di atas ni adalah Volume. Kalau percentage volume untuk solute. So volume untuk solute. Kalau you guna formula liter. Di bawah ni liter lah. Sebab dia nak cancel nanti senang. So volume of solute over volume of solution times by 100. Selalunya untuk soalan percentage by volume ni. Kita guna untuk fasa liquid dan gas. Sebab itu yang ada sahaja. So sampai situ sahaja. Jangan lupa isi kehadiran menggunakan ID 365 awak dengan keyword hari ini first F I R S T semua huruf besar dan sila dengar uh, kuliah ini berulang-ulang untuk untuk kamu faham dan sila jawab soalan yang disediakan sehingga jumpa kembali minggu depan insyaallah assalamualaikum